TripleO adalah satu strategi melawan trend yang menggunakan 3 oskilator RSI, Williams R dan CCI, Commodity Channel Index. Persiapan trading. Pilih carta candlestick dan time frame. Time frame yang boleh diguna untuk strategi ini ialah 5, 10, 15, 30 atau 60 minit. Tempoh trade yang sesuai ialah tempoh yang sama atau 2 kali lebih besar dari time frame. Kemudian, kita buat pilihan oskilator. Kesemuanya boleh dipilih di bahagian indikator. Hidupkan oskilator RSI. Ubah tempoh kepada 7. Kemudian, Williams R. Biarkan paras negatif 20 dan negatif 80. Untuk penglihatan yang lebih jelas, kita tetapkan penanda di bahagian kiri untuk menunjukkan garisan. Tamatkan persiapan dengan menghidupkan CCI. Biarkan paras 100 dan negatif 100. Sekarang anda boleh buka trade. Untuk menentukan entry point up atau down trade, anda mesti sekurang-kurangnya mendapat 2 dari 3 signal. Up trade, garisan RSI merentasi paras 30 dari bawah ke atas. Garisan Williams R merentasi paras negatif 80 dari bawah ke atas. Garisan CCI merentasi paras negatif 100 dari bawah ke atas. Down trade, garisan RSI merentasi paras 70 dari atas ke bawah. Garisan Williams R merentasi paras negatif 20 dari atas ke bawah. Garisan CCI merentasi paras 100 dari atas ke bawah. Mari kita lihat penggunaan sebenar strategi ini.